Zone 21. Hari pertama PKP Fasa 3, Lockdown Fasa 3 bermula. Ni jalan menghadap ke Putrajaya. Jalan amat clear pagi ni, tak ada kereta. Pagi Selasa 1 Jun 2021. Dekat atas ni belah kiri ni International School. Tutup ya, tak buka. Suasana hari pertama lockdown 1 Jun 2021. Ya, begitulah suasana pada pagi ini. Ya, ada mungkin hanya tak ramailah yang perlu datang bekerja macam saya, macam saya sekali lah kena kerja pagi ni. Sebelah kiri ni ialah Presin 17 Putrajaya. Presin 16. Ni hotel 5 bintang belah kiri ni. Di sebelah kanan ialah pasal F. Jantas daripada parking nak ada ke pasal F. Belah kiri ni pasal E. Saya dah masuk zone kerja. Jadi saya off dan dulu saya punya video camera. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.